Pandu ini. Laku tu hati disahkan ke ilat ke kambayan lima hati. Lewat tu tu pandu kadu berdaya ti nadi orang. Wajib pandu kerja dia beri cakar tu mansa dan kerana tawat laku tu dekat ke kira kan dia mana? Laku dekat sama laku tu tak ke laku tu turun tak kau hilang orang.